Percikan bunga api serta laungan terima kasih dan merdeka kedengaran ketika kawat duri di apartmen Mentari Court Bandar Sunway dibuka pada tepat jam 12.30 malam 13 Julai sekaligus menandakan tamatnya Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD di kawasan itu. Pegawai Daerah Petaling Datuk Johari Anwar berkata penamatan PKPD di kawasan berkenaan dilakukan selepas semua saringan kesihatan dan pemberian vaksin selesai dijalankan. Johari berkata pihaknya turut mewujudkan pusat penilaian COVID CAC bagi mengenal pasti penduduk yang memerlukan rawatan lanjut di hospital atau hanya perlu menjalani kuarantin di rumah sepanjang tempoh itu. Beliau berkata sepanjang tempoh PKPD di kawasan berkenaan, seramai 6,178 individu atau 65% menerima suntikan vaksin.